Shake your arms. Kita di set music video untuk Aura White, Shake your arms. Shake. Saya bayar dia orang suruh jadi bodyguard saya. Jom tengok apa dia buat. Lampau. Hello handsome. Good morning. Comel ni aku boleh tahan. Tidur pun comel. Ini macam kira special lah. Mula-mula dia buat lagu. Dan lepas tu ada pula idea untuk buat music video. Saya rasa macam wow, bestnya. Daripada produk yang kita ada lagu, kita ada music video. So lepas ni taklah boring sangat. Inilah antara orang cakap reference ataupun story buat untuk music video ni. More to vintage, 60s, 80s punya style lah. Sebenarnya orang cakap kalau nak kekal cergas, cantik, cun melecu macam bawah saya ni, kenalah minum Aura White. Shake your arms. Time break macam ni. Inilah masa untuk kita tambah tenaga. Dan minum collagen. So, lepas ni saya nak tukar baju. Baju baru. Ada baju lain tak? Okay, sekarang saya baru je selesai penggambaran music video bagi Aura White, Shake You All. Kalau korang semua nak tahu lepas ni saya buat apa lagi, kenalah tengok Shake MeleTOP. MeleTOP ke tidur.